Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi at-tayyibin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi al-akhyari ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada pagi yang mulia ini kita dapat berjumpa semula dalam program kuliah duha kita. Selawat dan salam sama-sama kita sampaikan kepada Rasul junjungan kita, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat dan salam juga kepada keluarganya dan sahabat-sahabatnya yang mulia. Kita sambung semula pengajian kita daripada kitab Ziarah ke Alam Barzah, Imam Jalaluddin As-Suyuti. Abu Ya'la dalam musnadnya dan Ibnu Abi Ad-Dunya melalui Yazid Ar-Ruqashi meriwayatkan hadis daripada Anas radhiyallahu an bahawa Tamim Ad-Dari mendengar Nabi SAW bersabda, Allah berkata kepada malaikat maut, pergilah kepada waliku dan bawalah dia menghadapku. Sesungguhnya aku telah mengujinya dengan kebahagiaan dan kesusahan, sehingga aku akan mendapatkannya seperti yang aku inginkan. Bawalah dia untukku supaya aku melepaskannya daripada kesusahan dan penderitaan dunia. Allah SWT berfirman di dalam Al-Quran Karim, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur walladzina kafaru awliya'uhumut taghutu yukhrijunahum minan nuri ilaz zulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa Allah lah sebagai pelindung kita. Allah lah yang mengeluarkan kita daripada kesesatan menuju petunjuk Allah SWT. Dan sesiapa yang beriman kepada Taghut, maka Allah Ta'ala keluarkan petunjuk itu daripada dirinya, dan mereka termasuk dalam golongan ahli neraka, dan mereka kekal selama-lamanya di dalamnya. Jadi wali yang dimasukkan di sini adalah orang yang terpilih, yang diutus oleh Allah SWT di muka bumi ini, yaitu Nabi dan para Rasulnya, yang banyak menerima ujian-ujian daripada Allah SWT. Dan merekalah yang digelar dalam Al-Quran sebagai golongan as-sabiqunal awwalun. Jika hidup para wali itu diuji oleh Allah Ta'ala, maka kita pun tak terlepas daripada ujian itu.
Di mana dalam dunia ini kita diuji oleh Allah Ta'ala dengan pelbagai macam ujian. Dan bahkan kita tidak dibiarkan Allah Ta'ala hanya mengatakan amanna, kami beriman, padahal kita belum diuji. Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Dan janganlah kita mengira bahawa kita dibiarkan Allah Ta'ala hanya dengan mengatakan amanna, kami beriman, padahal belum diuji. Dan pada saat nyawa kita diambil pun, Allah Ta'ala tidak melepaskan kita daripada ujian tersebut. Bahkan sakratul maut itu sendiri disebutkan dengan ujian. Jadi kesusahan dan penderitaan yang dialami kita dalam dunia berakhir pada masa kita menghadapi sakratul maut. Dan ketika menghadapi sakratul maut itu juga adalah merupakan ujian daripada Allah SWT. Malaikat maut kemudian pergi menuju orang tersebut. Bersamanya terdapat 500 malaikat yang membawa kain kafan dan minyak wangi daripada syurga. Juga membawa seikat raihan, yaitu tumbuh-tumbuhan yang harum baunya. Yang di bahagian atasnya terdapat 20 warna, dan setiap warna mempunyai aroma selain daripada aroma asli raihan. Jadi jasad duniawinya diuruskan jenazahnya, dan begitu juga jasad rohaninya diuruskan oleh malaikat-malaikat rohani ataupun malaikat-malaikat yang ditugaskan untuk itu. Mereka juga membawa sutra putih yang di dalamnya terdapat minyak kasturi yang paling harum baunya. Kemudian malaikat maut duduk di sisinya, sedangkan para malaikat lainnya duduk mengelilinginya. Setiap malaikat meletakkan tangannya pada setiap anggota badan orang itu. Kemudian sutra putih itu dihamparkan, sedangkan minyak kasturinya berada di bawah dagunya. Dibukakan baginya pintu menuju syurga. Jalan yang paling utama, jalan yang diridhai oleh Allah SWT, dan balasan bagi mereka yang beriman dan beramal soleh. Rasulullah juga melanjutkan ceritanya. Pada saat itu nyawanya ditimang macam baby lah, ya. Ditimang di syurga, sekali oleh bajunya, sekali oleh isteri-isterinya, dan sekali oleh buah-buahan syurga, seperti anak bayi yang ditimang oleh keluarganya. Pada saat yang sama, isteri-isterinya melihatnya dengan penuh kebanggaan. Dia bukan sebut isteri, isteri-isteri, maksudnya lebih daripada satu. Lalu rohnya melompat dan malaikat maut berucap, "Wahai roh yang baik, keluarlah engkau menuju pohon bidara, pohon yang tidak berduri dalam surga, menuju pohon pisang yang bersusun-susun buahnya, naungan yang terbentang luas, dan air tercurah." Ini disebut Allah dalam Quran Suratul Waqi'ah. Cerita Allah Ta'ala ketika Allah Ta'ala menceritakan tentang syurga. Malaikat maut lebih lembut daripada kelembutan seorang ibu kepada anaknya, kerana dia mengetahui bahawa roh itu sangat mencintai dan memuliakan Allah. Dengan kelembutannya itu, roh itu mendapat keridhaan Allah, sehingga roh itu dicabut seperti dicabutnya bulu daripada adunan. Roh orang itu akan keluar, sementara malaikat di sekelilingnya mengucapkan, "Assalamualaikum, salam sejahtera untukmu, masuklah ke syurga yang demikian itu kerana apa yang telah engkau kerjakan." Jadi syurga di sini maksudnya syurga yang ada di dalam barzakh, yang diperlihatkan kepada mereka. Itulah makna firman Allah, iaitu orang-orang yang diwafatkan dalam keadaan baik oleh para malaikat, seraya berkata kepada mereka, "Salamun alaikum." Masuklah engkau ke dalam syurga itu disebabkan apa yang engkau kerjakan. Farauhum wa raihanun wa jannatu na'im. Maka Allah Ta'ala gembirakan mereka dengan nikmat-nikmat syurga.
Rasulullah SAW melanjutkan ceritanya dengan membacakan firman Allah SWT. Sementara jika dia orang yang meninggal, termasuk orang yang didekatkan kepada Allah, niscaya dia memperoleh ketenteraman, rezeki dan syurga kenikmatan. Jadi di dunia kita mendapat rezeki, di alam barzah kita dapat rezeki, dan juga di yaumil mahsyar dapat rezeki. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Jadi rezeki-rezeki yang kita dapatkan ini mengikut kehidupan kita di mana kita berada. Dalam dunia ini rezeki dunia, di alam barzah rezeki barzah, dan di yaumil mahsyar rezeki di yaumil mahsyar. Mengenai hal ini beliau mengatakan, rauhun berarti ketenangan dan susahnya kematian. Raihan diperoleh ketika nyawanya keluar daripada jasadnya. Sedangkan surga, kenikmatan, sudah berada di hadapannya. Jadi pada masa dia sakatul maut, Allah Ta'ala perlihatkan nikmat-nikmat surga kepadanya, sehingga dia tidak merasakan kesakitan kematian itu. Beliau kemudian mengatakan, jika malaikat maut mencabut rohnya, roh itu berkata kepada jasadnya, semoga Allah Ta'ala memberikan pahala kebaikan kepadamu kerana keberadaanku. Dengan keberadaanku, engkau segera berbuat ketaatan pada Allah dan enggan melakukan kemaksiatan. Hari ini selamat untukmu, engkau benar-benar telah selamat. Jadi semacam ucapan tahniah lah kepada mereka yang sejahtera. Jadi roh ini sebenarnya kalau dia sejahtera, dia sangat mempengaruhi jasadnya. Jasad itu mengatakan hal yang sama kepada roh tersebut. Tanah tempat dia berbuat ketaatan pada Allah menangisinya. Demikian juga dengan langit tempat amal kebaikannya, dibawa naik ke atas. Dan rezekinya diturunkan pun ikut menangis selama 40 malam. Ketika nyawa orang itu dicabut, para malaikat yang berjumlah 500 itu berdiri di sisi jasadnya. Tidaklah manusia mengiringkan jasad itu, melainkan para malaikat telah memusingkannya sebelum mereka, mengkafaninya sebelum mereka melakukan hal itu, dan memberikan minyak kepadanya sebelum mereka meletakkannya. Dari pintu rumahnya, para malaikat berdiri berbaris sampai ke kuburnya dan menyambutnya dengan permohonan ampunan kepada Allah. Pada saat itu iblis menjerit. Jeritan itu dapat memecahkan tulang jasadnya. Seraya berkata kepada bala tenteranya, bagaimana hamba ini boleh selamat daripada kamu semua. Jadi iblis marahlah. Ada manusia yang selamat, akidahnya pergi ke tempat yang mulia, dan tidak seperti mana yang diharapkan oleh iblis tadi. Bala tenteranya menjawab, dia itu maksum, dia itu terpelihara. Jadi maksum yang dimaksudkan di sini bukanlah maksum seperti mana Nabi lah, tapi maksum di sini maksud ini dia sendiri yang memeliharanya, memelihara diri dia daripada perbuatan-perbuatan maksiat. Yang ini sifat yang mulia lah. Seperti mana seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ma afdalul a'mali fi hadzal syahr. Ketika Nabi berkhutbah menjelang Sya'ban ni, iaitu menjelang Ramadan, ketika Nabi berkhutbah di bulan Sya'ban untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Lalu sahabat ini bertanya kepada Rasulullah, Ma afdalul a'mali fi hadzal syahr. Apakah amalan utama di bulan ini? Maka Nabi menjawab, afdalul a'mali fi hadzal syahr al-wara'u an maharimillahi azza wa jalla. Hendaklah kita bersikap wara', bersikap tak nak kepada perbuatan dosa, kepada perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tak sama maksumnya macam maksum pada Nabi dan Rasul yang dipelihara Allah, tapi ini kita sendiri yang memaksumkan diri kita. Maknanya yang menjaga perbuatan kita daripada perbuatan-perbuatan maksiat. Dosa besar ke dosa kecil ke? Dua-dua sekali. Sebab namanya mukmin ini, bagi mereka tidak ada bezanya antara perbuatan dosa besar dengan dosa kecil. Kedua-duanya wajib diingkari. Kita pun tahu tidak ada yang maksum kepada Nabi. Ya. Macam mana nak? Kita menjaga diri kita daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Ta'ala.
Kalau perbuatan dosa itu disebabkan kerana kita mengikuti hawa nafsu kita, lalu kemudian kita minta ampun kepada Allah Ta'ala dengan seikhlas-ikhlasnya, biniyatin sadiqah wa qulubin tahirah, dengan niat yang tulus ikhlas, dengan jiwa yang bersih, insya-Allah Allah akan kabulkan. Allah akan ampunkan dosa kita. Apatah lagi kalau dosa itu yang disebabkan karena hasutan daripada syaitan, Allah Ta'ala pasti mengampunkan dosa kita. Ada beza dosa yang masuk syaitan dengan dosa Ada. ada yang tidak pasti. Kalau dosa yang disebabkan karena syaitan itu adalah perbuatan-perbuatan yang melampaui batas terhadap diri. Misalnya dosa-dosa besar. Ya. Jadi secara hakikatnya manusia ini takut untuk melakukan perbuatan dosa besar. Tapi disebabkan karena terpedaya kan, maka dilakukan juga. Dan biasanya kalau dosa-dosa kecil ini syaitan tak ambil kira sangat. Ya. Tak ambil kira sangat sebab dosa-dosa kecil ini biasanya kita terpengaruh dengan nafsu kita sendiri lah. Tapi selalunya syaitan ni dia ambil projek besar-besar lah. Bagi orang ni sesat. Fi dalalim mubin, ya. Walaupun pada hakikatnya dosa itu ada datang daripada manusia dan ada juga datang daripada syaitan lah, daripada hasutan syaitan. Contoh macam Nabi Adam kan. Nabi Adam bukan kehendak dia tu. Itu kehendak daripada syaitan kan. Dia hasut. Padahal dia adalah manusia yang terpilih menjadi nabi kan. Walaupun pada masa dia dihasut syaitan itu belum jadi nabi, tapi dia memiliki sifat tajalli asma, semacam maqam mahmudah, makam yang terpuji. Kalau kita ni kecil lah bagi dia. Sebab hasutan syaitan itu dia halus ya. Dia bukan dengan jalan yang yang besar ya. Jadi dia sesatkan kita dengan cara yang halus. Yang faham saya memang Qarin ni sentiasa hasut kita buat lihat. Ya, Qarin itu jugalah. Qarin itu semacam kembaran kita lah dalam diri kita kan begitu. Wasa'a qarina kan begitu. Tapi banyak. Sebagaimana kita banyak jalan menuju Allah Ta'ala tu, banyak juga jalan yang menuju ke kesesatan itu. Jadi dia segala penjuru kita ada. Tapi saya tengok yang kejahatan lagi menang majoriti. Pada hakikatnya semacam itu. Ya. Tapi kejahatan tidak akan boleh menang kepada orang-orang yang mukmin soleh. Sebab mereka sangat tegar keimanan mereka, sangat kokoh keimanan mereka. Jadi syaitan paling benci kepada orang mukmin soleh lah. Sebab dia bukan hanya boleh mempertahankan diri dia daripada pengaruh-pengaruh jahat, tapi dia juga berdakwah untuk orang lain supaya jangan buat perkara yang sama. Satu lagi, semakin tinggi seorang cuba level makin tinggi, semakin besar dia punya dugaan dia. Ya, syaitan datang dugaan diri dia macam ustaz kan. Ustaz dia bukan apa ya, dugaan dia terlalu besar lah. Kadang-kadang dugaan itu memang tak diduga-duga kan. Jadi kita kena kuat iman lah. Kena kuat iman, kena kuat keyakinan ya. Itu kalau ada yang kes, tak nak ada kes gawai yang tangkap orang maksiat. Pernah dengar Ustaz? Ada. Dia pun sendiri buat. Dia membuat. Masa interrogation. Raja orang. Macam mana? Memburuk kau ustaz-ustaz. Iyalah, betul. Imej ustaz tu hancur. Imej tu hancur lempu. Ni ustaz. Jadi macam Ustaz kata yang imam kat tu, macam mana yang kes yang Syria tu orang Sunni kena bunuh semua budak-budak, semua kena sembelih tu. Adakah tu kira macam uji keimanan dia? Dan Syria tu kata Islam tapi ajaran sesat kan, bukan pengaruh syaitan ke apa. Mazhab Syiah. Sebenarnya seperti mana kita tengok ya dalam keyakinan lah, keyakinan setengah umat manusia dalam dunia ini yang berpegang kepada pahaman-pahaman tertentu lah, pahaman-pahaman yang dianggap sesat, ya kan? Jadi kita menganggap dia sesat,
dan dia pula menganggap kita sesat kan gitu. Itulah. Itu masalah tu kan. Jadi Tapi dia saya ingat, kita pandang dia sesat, dia pun kata kita sesat juga. sebenarnya besar orang Syiah. Menurut keyakinannya, Sebenarnya besar orang Syiah tu, adakah tak dapat tunjuk? Majoriti orang Iran ada Syiah ke? di Iran memang Majoriti majoriti. dia Syiah. So, kalau dari secara logik pun dalam kita kan ikut Al-Quran. Al-Quran ada tulis mana ada kita nak ikut agama nak pukul diri sendiri, menyiksa badan. Kan dia buat macam gaya orang Hindu yang hari pukul badan sampai berdarah semua tu. Itu mazhab Syiah. Kita tutup kejap boleh?